أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون. Assalamualaikum good people. Welcome back to Ashraf channel guys. Yes, inilah dia episod ketiga kita untuk series Asyik. Macam minggu lepas korang dah tengok lah apa yang tengah terjadi, apa yang akan terjadi dan sebagainya. Kita tak akan tahu. Dan kita tak tahu sebenarnya cerita ni dia akan ke mana. Dia sebenarnya kan macam yang ni, macam yang itu. Tapi sekejap lagi kita nak sambung untuk episod yang ketiga ni. Korang jangan macam biasa lah. Jangan lupa tekan like, subscribe, juga hit bell notification. Alright. And Acap ada benda nak beritahu. Macam biasa setiap kali hari Jumaat kita ada benda nak beritahu dengan korang. And Acap rasa benda ni sesuai untuk diberitahu minggu ni kot. Macam kalau minggu depan macam lambat sangat. Rasa minggu ni lah kita beritahu terus Alright. So guys, dah tekan? Mantap. Okay, kita lain dulu intro macam biasa. Let's roll it. Mata saya dia terus pandang ke arah pintu dan badan saya ni seumpama dikunci dan sedang dijamah dan juga dirata di bawah tu. Saya nampak dekat area pintu saya tu ada satu kepala yang sedang menjenguk tengok ke arah dalam. Dan bila saya tengok dengan ujung mata saya tu, saya nampak bentuk muka yang sangat menyeramkan, which is bentuk muka rusa yang ada dekat atas tu, yang wayang gantung tu. Tanduk satu, mata dua-dua putih. Macam tu. Saya terus pejamkan mata waktu tu. Dan ini benda yang saya tak tahu nak cakap macam mana. Tapi bila saya pejamkan mata, dekat dalam kepala saya ni ada kalimah Allah yang dilukis ataupun sedang ditulis perlahan-lahan. Dan bila saya buka je mata, alright guys, so itulah dia cuplikan kita. Macam biasalah, sebelum start kita ada cuplikan kan. Ramai orang komen seminggu nak tunggu dia buka mata. Betul guys, itulah konsep je. Ada yang tak faham lagi, Cap, kenapa lah series ni tergantung. Dia bukan tergantung, akak, abang, acik, atuk, ayah, ibu, dan sekalian. Dia bukan tergantung, dia memang ada rantaian. Series ni memang itu konsep dia, rantaian. So akak kata minggu ni dia sampai sini. Macam tengok drama Pukul 7 tu kan, Samarinda ke apa-apa. Macam tu lah dia punya konsep. Tengah best, alamak bersambung bawah tu, menyirap lah. Tapi itulah dia konsep dia. Alright. So Acap kata tadi kita ada bagi tahu benda. Okay, dia ada dua benda. Benda yang pertama Acap bagi tahu dulu di awal. Satu benda lagi Acap nak bagi tahu dekat ujung. Ke tak sempat, takut ujung kan beritahu sekarang lah dua-dua. Cantik lah dua-dua sekarang Alright. So benda yang pertama, kita just nak bagi tahu sekarang ni episod yang ketiga. Minggu depan merupakan episod terakhir untuk Asyik. So kita ada 4 episod lah untuk setiap series. Dan minggu depan merupakan episod terakhir. Dan merupakan episod terakhir untuk horror series juga. Faham tak maksud Acap? So maksudnya minggu depan last episod untuk Asyik. Dan last episode untuk projek horror series ini. Macam tu. Tapi apa perubahan dia akan jadi apa next, maksudnya lepas Asyik dia akan jadi apa, kita akan bagi tahu minggu depan lah. Kena stay tune lah. Minggu depan akan jadi apa benda, kita akan bagi tahu kelak. Gitu. Alright. Itu yang nombor 1 lah. Nombor 2, Acap nak bagi tahu kepada korang yang mungkin dok tanya-tanya Acap kan, mana nak dapat lagi buku Zakri, novel Zakri. Dah tekan link, dah sold out manjang, dah sebulan dah Acap sold out dan sebagainya. Kita nak bagi tahu mulai detik ini guys, mulai detik ini Acap launch new batch, new batch untuk
Novel Zakri guys. Alright. So ini adalah batch yang terbaru untuk Novel Zakri. Limited stock macam biasa. Disebabkan ramai lah meminta kan. Ada sampai DM, ada yang kata mak ada suruh dan sebagainya. Kita bagilah dek. Kita bagi. So korang yang mana belum dapatkan, kita akan kumpul order, okay? Faham Kita akan kumpul order bermula Jumaat ni sampai Jumaat minggu depan. Alright. So seminggu ni kita kumpul order dan kita akan update tarikh penghantaran dia selepas order ditutup minggu depan. Faham Tapi kalau kata stok yang korang tekan tu dah habis, katalah hari Rabu habis, kan? Mana hari Rabu dah tutup. Kalau Selasa habis, Selasa dah tutup. Kalau besok habis, besok dah tutup. Macam tu. Faham Alright. Dan bukan itu saja guys. Acap ada satu lagi. Sebenarnya surprise lagi lah, kan? Kita ada sedikit comeback. Ramai yang tak dapat lagi kan nak beli desa kan. Tekan link Zakri tu, kita ada sediakan sedikit stok untuk mereka yang belum dapatkan lagi novel desa di edisi yang pertama dulu guys. Hari ini adalah batch yang terakhir. Lepas ni kita dah tak reload lagi untuk desa sebab kita nak habiskan hujung tahun ni. Alright. So kalau korang nak dapatkan desa dan juga Zakri comeback combo, tekan link yang ada dekat pin komen. Okay, got it? So itulah dia guys, cerita kita yang pertama untuk kita nak sampaikan pesan-pesanan kita. Alright. So kita nak sambunglah kisah si Hani ni tentang jin asyik ni. Okay, kalau kita throwback minggu lepas, apa yang terjadi kepada dia? Dia ni dah nak tidur dah nak lena dah. Tiba-tiba didatangi oleh satu sosok yang dia sendiri terperanjat sebenarnya. Sebab waktu saya nak tidur waktu tu, saya terdengar ada bunyi pintu dibuka. Dan bila tu dibuka, saya rasa kaki saya dipegang. Dia bagi tahu macam tu lah. Dia pegang. Lepas tu dia rasa macam tubuh dia ditindih, dan dia dipegang di beberapa bahagian. Dan bila dia buka mata, dia nampak Angah. Apa ni? Kita try untuk meronta ataupun kita try nak mengelak tak waktu tu. Saya tak tahu macam mana caranya dan apa rasanya ketika itu. Macam mana nak refleks, kan, nak tendang ke, nak tergajang ke, nak angkat kaki ke, nak angkat tangan ke. Tapi semua benda tu ada dalam kepala, tapi tak ada langsung tindak balas daripada tubuh saya yang membenarkan saya untuk membuat benda tu. So senang cerita, memang kerah je lah kat situ, macam tu, tegak je, tak boleh buat apa-apa. And ketika itu juga, macam saya cakap, saya nampak ada makhluk rusa yang berada dekat pintu tu. Dalam keadaan macam tu, apa yang saya mampu buat ataupun apa yang mampu saya terfikir, saya just nak bacalah apa-apa yang patut saya baca. Tapi dalam keadaan yang sama, tak ada langsung respon daripada dalam hati ataupun dalam otak untuk kita keluarkan semua benda yang kita boleh buat. Saya dapat rasa tau, badan yang menimpa atas saya tu makin lama makin dekat, makin lama makin tinggi. Saya cuba nak bercakap tapi tak boleh. Dan waktu saya nampak sosok ataupun kelibat yang berada di pintu tu, dia seolah-olah menjenguk dan tidak bergerak sama sekali dekat situ. Saya cuba untuk fight balik, fight. Sampailah satu ketika saya pejamkan mata saya. Dan bila saya pejamkan mata, apa yang saya nampak dalam mata saya tu, dia umpama ada seorang lelaki berpakaian elok, dan saya sedang duduk di satu sudut yang sangat-sangat jauh daripada bilik saya. So maknanya saya dalam bilik saya, tapi dia macam ada satu sudut yang jauh sangat. Dan ada seorang lelaki sedang berdiri betul-betul di hadapan saya, tapi jauh. Nampaklah benda tu, dia jauh. Saya tak nampak sangat muka dia, tapi dia jauh. Saya cuba bangun tapi tak boleh. Saya cuba panggil tapi tak boleh. Apa yang saya nampak ketika itu, saya nampak dia berjalan dekat. Dan bila dia betul-betul dekat depan saya, dia ada satu bau yang sangat-sangat pelik. Tapi bau tu tak adalah busuk, tak adalah wangi, tapi dia bau sedap untuk dibau. Macam tu lah. Dia macam, uish, ni bau apa ni kan? Dalam hati tu dapat tahu, tapi dalam kepala ni kosong waktu tu. Lepas tu saya nampak dia keluarkan tangan dia daripada sisi tu. Dia pegang kedua-dua pipi saya.
Dan saya boleh dengar satu bisikan daripada ujung telinga saya. Dia cakap macam ni, buka, buka, buka. Macam tu. Tak tahulah apa yang difikir, tak tahulah apa yang dia rasa. Tapi benda tu mungkin dia suruh kita buka mata kan. Kita pun buka lah mata. Bila buka mata waktu tu, saya dapat lihat yang saya punya atap atas tu, dia macam ada satu makhluk yang sedang bertinggi dekat atas tu dan tengok ke arah saya. Dan waktu tu saya nampak badan saya tu dekat depan tu dah tak ada orang lah. Maksudnya tadi kan saya nampak angah kat atas kan, kali ni dah tak ada dah. Dan saya dapat rasakan badan saya dah mula boleh bergerak. Dan pintu saya masih lagi tertutup dekat depan tu. Saya pun bangun lah daripada katil tu. Saya bangun daripada katil tu, saya macam terkejut dan saya menggigil dekat tepi katil tu. Saya menangis dan saya menjerit sekuat-kuat hati dia. Macam tu. Sampailah pintu bilik saya dibuka dan saya nampak Umi masuk dalam bilik saya. Dan dia pergi kat saya. Dia menenangkan, kenapa ni? Tak boleh duduk rumah ni lagi. Tak boleh. Orang takut. Macam tu. Takut sangat-sangat. Berdegar darah. Dan tu ni laju gila waktu tu. Dan lepas dia Umi masuk, nampak kelibat angah pun masuk. Dan bila saya nampak angah, saya buatkan saya lagi rasa cuak lah. Rasa macam, takut lah. Nak tengok muka dia pun kita tak berani lah. Saya palingkan muka saya dan saya menggigil waktu tu. Lepas tu baru saya dengar bunyi tapak kaki ayah masuk. Tak. Ayah arahkan angah untuk baringkan saya di atas katil waktu tu. And then Angah pegang saya kan. Bila Angah pegang saya macam melawan. Saya memang tak nak dia pegang. Saya takut dengan dia. Saya tak tahu kenapa. Tapi Angah berkeras juga. Dia pegang saya, naikkan saya atas katil dan dia baringkan saya waktu tu. Lepas tu dia kata, ayah kata dengan Umi, pegang tangan dia, Angah pegang kaki. Macam tu. Saya dengar semua benda, saya nampak semua benda. Tapi saya rasa macam saya tak boleh nak kawal apa-apa waktu tu. Lepas tu ayah keluar daripada bilik. Ayah masuk balik, dia bawa satu jug air, ada limau. Lepas tu ada macam satu alat dia, tak tahulah alat apa yang dia pegang waktu tu. Macam warna putih panjang macam tu. Dia masuk balik. Saya nampak dia potong limau tu menggunakan alat panjang putih tu tadi. And then dia letak limau tu. Satu lagi, dia keluarkan satu bilah pisau kecil tu, pisau lipat tu. Lepas tu saya tengok pisau tu. Dan bila saya tengok pisau tu, saya tak tahu kenapa saya terrecall, ini pisau yang saya nampak dekat dalam bilik Umi hari tu. Dan waktu pisau tu pergi ke arah limau tu, badan saya terasa seolah-olah pisau belati tu lalu dekat kulit ni. Sikit. Kita pun jerit lah. Sakit. Memang sakit. Bayangkan pisau tu terhiris sikit pun sakit. Ini dia lalu slow tau. Dan saya nampak ayah lalu. Dan mulut dia kumat kamit lah. Auzubillah minasyaitanir rajim. Dia tarik. And memang rasa dekat bahagian badan ni, dekat tengah-tengah dada ni, memang rasa macam dipotong, disiat perlahan-lahan, dioris perlahan-lahan. Memang pedih. Lepas saya nampak pisau tu habis membelah limau tu diletakkan di dalam air waktu tu. Lepas tu dia ambil satu lagi, dia potong satu lagi. Dan bila dipotong sekali lagi, yang ini saya rasa betul-betul dia lalu dekat hujung ibu jari kaki saya. Kau bayangkan ibu jari kaki, dia potong daripada atas ni sampailah ke peha rasa dia. Sampailah pisau tu habis potong limau tu. Saya hanya mengerang. Saya hanya, orang kata apa, mengentan kat situ. Agak agresif sebenarnya. Tapi saya masih sedar sebenarnya. Saya boleh nampak semua yang ayah buat. Badan saya je yang rasa macam sakit semacam, perih semacam, dan badan ni meronta-ronta tanpa kawalan saya pada waktu tu. Dan selepas limau kedua habis dipotong, dia perah air tu, and then dia letak kat tepi. Dia kacau, ayah kacau. Lepas tu
Dia suruh mak masuk bilik, pergi ambil satu kain. Mak pun pergi ambil satu kain, and then dia buka lah satu kain tu. Kain tu warna kuning. Dia letakkan kain tu betul-betul dekat antara leher saya sampailah ke peha saya waktu tu. Kain tu panjang lah. So bila dia dah letak macam tu, saya nampak ayah datang, approaching to me waktu tu. And waktu tu juga saya tak tahu macam mana nak cakap. Tapi bila ayah datang, saya nampak ada satu makhluk yang sangat besar dekat belakang ayah. Sangat besar. Saya tengok je makhluk tu, dan makhluk tu pandang saya. Mata makhluk tu putih semua, tak ada warna hitam. And dia punya bulu dia memang banyak lah. Tak ada tanduk, tak ada apa. Tapi dia memang sangat-sangat besar. Saya boleh cakap dia 2 kali ayah lah. Besar sangat. Dia lalu. Lepas tu ayah keluarkan air tu lah. Dia tuang air tu dekat badan saya. Setitik yang jatuh pada waktu tu, setitik yang jatuh airnya ke badan saya, seolah-olah setitik air panas yang sedang menggelegak singgah ke kulit kita waktu tu. Psst, jerit lah. Sakit. Macam tu. Sakit, memang sakit. 1, 2, 3. Dia tak main satu jirus tak. Dia sikit-sikit. Tak. Sampai satu ketika saya dapat rasa yang air tu makin deras. Bila air tu makin deras, saya umpama dah lost, dah hilang pertimbangan dan hilang kawalan diri waktu tu. Memang tak boleh nak buat apa lah. Memang tak boleh buat apa. Dan saya tak ingat dah apa yang jadi. Apa saya rasa waktu tu last adalah ketika jirusan tu makin deras, memang rasa air panas ni memang dia curah dekat badan kita. Tapi saya percaya itu bukan air panas, tapi rasa dia memang luar biasa. Sampai satu ketika saya rasa saya pengsan. Saya rasa saya tak sedarkan diri. Dan apa yang buatkan saya sedar pada waktu tu adalah saya dengar ada bacaan Yasin dibacakan di telinga saya. Surah Yasin dibacakan. Saya buka mata. Saya tengok kat sebelah saya ada beberapa makcik-makcik kampung yang ada kat situ. Lepas tu saya tengok belah kanan, ada beberapa pakcik-pakcik kampung kat situ. Lepas tu mata saya tertempu kepada seorang lelaki, Hilmi, berada juga di kalangan mereka itu. Waktu tu saya jadi panik bila semua orang dah baca Yasin. Dan mata saya turun ke bawah. Apa yang saya nampak adalah macam gumpalan putih pandang ke bawah. Saya berasa hidung saya ni seolah-olah dicocok dan tak boleh bernafas dengan elok. Saya tengok bawah. Bila saya tengok bawah, saya nampak baju saya sampai ke kaki semuanya serba putih. Saya tengok kiri, saya tengok kanan. Sah. Aku dah mati ke? Waktu tu saya rasa benda tu. Aku dah mati ke? Rasa takut, Rasa nak menangis semua ada waktu tu. Aku belum matilah. Cuma je mulut ni memang tak boleh buka. Maksudnya kita tahu kita bercakap, tapi suara tu tidak keluar pada mulut. Dia keluar daripada hati. Aku belum matilah. Badan tu tak boleh gerak. Makin lama makin kuat bacaan Yasin tu. Makin kuat sampai saya tak dengar sendiri dah suara yang sedang menjerit, yang sedang merintih dekat dalam hati tu. Dia macam dah cover up suara tu dengan surah Yasin tu. Saya tak tahu nak buat apa pada waktu tu. Sampailah satu ketika ni, bila diorang dah habis baca Yasin, di penghujung ayat baca ayat Yasin tu, saya nampak ayah dengan Angah keluar, masuk daripada bawah rumah. Kali ni baru saya sedar, tak ada yang menangis langsung ketika itu. Aku mimpi ke ni? Aku rasa macam tu. And then ayah masuk,
Dan juga Agah masuk, beberapa orang kampung lain masuk. Lepas tu aku nampak ayah pandang ke atas. Bila aku nampak ayah pandang ke atas, aku pandang ke atas. Atap tu dibuka tau. 2 lapisan atap dibuka. Dan mata aku terus pandang ke arah langit waktu tu. Dan aku dengar ayah cakap, dah boleh buka lah. Lepas tu orang kampung tu datang dekat dengan badan aku. Dia buka simpulan-simpulan yang telah diikat di badan aku. Buka. Bila ikatan-ikatan di keliling aku ni telah pun dibuka pada waktu itu, aku pun dapat rasa yang badan aku boleh bergerak. Cumanya aku dalam keadaan seperti dikawal oleh something else waktu tu. Aku nampak Angah datang ke arah aku. Dia usap dahi aku. Dia kata, "Dek, Angah tahu kau kuat. Kau lawan sikit. Istighfar daripada dalam." Aku dengar, tapi badan aku tak respon yang sama waktu tu. Ayah datang. Ayah cakap sesuatu dengan Angah. Aku tak tahu apa dia. Dan badan aku dibangunkan, seolah-olah dalam posisi duduk. Beberapa orang kampung yang lain, makcik-makcik, akak-akak yang ada kat situ, pegang aku dalam keadaan yang sama, sandarkan aku ke dinding. Dan waktu tu ayah berdiri betul-betul di hadapan aku. Bismillahirrahmanirrahim. Itu saja ayat dia yang pertama dah buat badan aku ni umpama dibakar. Pedih gila waktu tu. Dan aku dapat rasa yang tangan kaki aku ni bangun, melompat dan didorong oleh satu tenaga yang lain. Macam tu. Nak fight lah. Nak fight. Nak bergaduh dan nak bertarung. Dan setiap bacaan ayah tu makin lama makin tajam, makin lama makin tajam. Aku dapat rasa sakit tu. Tapi badan ni bukan aku yang pegang. Sampai satu ketika ni aku rasa aku sangat-sangat agresif. Bukan aku rasa, aku sangat-sangat agresif. Dalaman aku ni dah penat. Dan dalaman aku ni dah menangis. Aku bangun, aku pergi kiri, aku pergi kanan, aku hentam semua benda yang ada kat situ. Aku baling semua orang yang ada. Dan hanya satu ketika ni, ketika ayah dah dapat pegang aku di bahagian kepala, badan aku ni umpama dirembeskan dengan satu perasaan yang sangat-sangat aneh. Kau pernah rasa meremang bila nak berak tu kan? Kau dapat rasa yang semua rongga terbuka tu. Macam tu. And waktu tu baru aku dapat rasa yang badan aku ni dikawal oleh aku sendiri. Dan aku dapat dengar suara Agah panggil nama aku. "Hadi, Dek." Bila aku toleh, padang Angah, semua orang serentak alhamdulillah. Ayah pun lepaskan kepala aku dan aku jatuh. Memang lemah. Badan aku sangat penat. Dan aku tak tahu sebenarnya ini apa. Badan aku jatuh. Dan mata aku pandang ke arah kiri dan kanan aku yang ada. Dan aku boleh dengar bunyi geseran yang sangat kuat daripada atas. Tanda atap tu telah ditutup. Aku pun buka mata. Aku pejam balik. Aku kejam balik. Tak boleh nak bangun dah. Tak boleh dah. Memang satu tenaga yang luar biasa. Dan aku tak boleh nak fight waktu tu. Aku pengsan lagi. Kali ni aku terjaga. Aku berada di tengah-tengah laman rumah waktu tu. Ruang tamu lah. Ada Umi dekat sebelah, ada Angah dan juga ada ayah. Dan bila aku bangun tu, kepala aku sakit sangat-sangat. Badan aku sangat pedih. Rasa semua benda tak boleh nak kawal lah. Dan aku tanya, Kenapa semua benda ni terjadi? Sambil aku bertanya kepada Angah tu, mata aku tertumpu ke arah
patung-patung kepala yang berada di rumah aku. Dan aku dapat tahu dan aku nampak, aku perasan yang patung rusa tak ada dekat situ. Bila lepas aku tanya kenapa, mak aku cakap ada jin yang dah ikut aku. Macam mana boleh jadi? Ada orang tinggalkan. Umi pun tak tahulah siapa, dan Umi tak nak tuduh siapa-siapa. Tapi mungkin dia kecewa dengan keputusan ayah kau. Terus aku pandang ayah. Ayah cakap, itulah sebab dia tak benarkan dan dia tak gemar sebarang-sebarang lelaki masuk bidang aku. Menurut ayah, ini dengki orang. Angah hanya diam, tunduk berbisu, tak cakap apa-apa. Aku boleh cerita balik apa yang terjadi pada aku malam tu. Dan aku cakap dengan ayah, ayah, orang rasa ayah kena buang semua benda kat atas ni. Semua kepala ni buang. Tak boleh, tak suka-suka buang. Kalau aku tak letak dia dekat dalam semua benda ni, macam mana aku nak buang? Maksudnya macam mana? Angah bersuara. Benda-benda dalam rumah ni ayah kau gantung. Kalau ada pesakit-pesakit yang kronik luar biasa, jin-jin dia kuat macam kau ni, dia akan tanamkan dalam benda tu, dapat macam hidup. Lepas tu mana pergi kepala rusa tu? Dah tanam. Sama ke benda tu? Kita tanam. Aku jadi blur. Aku pandang kiri, aku pandang kanan. Aku jadi sangat-sangat sakit. Lepas tu ayah sambung lah. Jin asyik ni, dia tak kira orang nak ikut. Dia kalau nak suka, dia suka. Boleh jadi dia suka dekat pasangan kamu, tapi bila dia dah nampak kamu, dia suka kamu pula. Macam tu lah. Sebelum ni yang datang semua lebih kurang sama je. Abah tak tahu, ayah tak tahu pula yang ni paling kuat. Ayah cakap macam tu. Pada je apa? Kau kena tanya balik lah. Boyfriend kau tu, dia ada pergi ubat kat mana-mana tu ke sebelum ni? Rahmat ke? Ada orang lain ke? Tak ada. Dan aku baru terfikir, aku nak bangun ambil telefon aku lah. Sebab sepanjang aku berada dalam rawatan, aku rasa Rahmat tak tahu apa-apa kan. Angah, ambil kat telefon aku. Okay. Angah pun bangun, and then dia bagi telefon dekat aku. Aku tengok telefon, tak ada miss call, tak ada call, tak ada chat, tak ada apa-apa notifikasi kat situ. Aku berletak telefon kat sebelah. Dan Umi cakap lah, tak apalah, untuk sekarang ni kau rehat, kau minum je apa yang ayah kau bagi ni. Yelah. Selepas daripada kejadian tu, aku tak rasa lagi aku macam tu. Aku tak rasa lagi diri aku yang sebegitu. Disebabkan pada waktu tu aku macam, tak tahulah, dia rasa macam tak best. Dia rasa macam longoi. Dia rasa macam kita ni blur. Dan kita rasa kita bukan kita. Kita tahu kita bukan kita. Macam tu. Beberapa hari juga aku diasuh, aku dijaga oleh Umi, dan diberi makan. Aku hanya terdampar baring saja dekat katil tu. Aku rasa ada dalam 4 hari 5 hari juga. Bila nak makan, Umi datang. Bila nak pergi toilet, Umi akan papah. Macam orang sakit. Macam orang sakit yang sakit sangat-sangat. Memang tak boleh nak tahu dekat mana punca, tak boleh nak tahu dekat mana nak rawat. Tapi ayah ada datang lah beberapa kali ke aku untuk suruh aku minum air yang dia dah tawar, air yang dia dah baca. Cuba rasa air tu sangat-sangatlah pelik. Dia umpama air garam yang masuk ke dalam perut, tapi bila melalui tekak tu, dia rasa panas yang semacam. Menurut apa yang ayah cakap, walaupun jin tu dah keluar daripada badan kita, tapi sisa-sisa kemarahan ataupun sisa-sisa sifat dia masih ada lagi. Dan selepas berlalu 5 hari daripada kejadian itu, aku ingat lagi, aku dengar bunyi azan Zuhur. Aku nak bangun solat. Aku cakap ke Umi, aku nak bangun solat. Umi,
Puan nak solat. Jom. Umi tolong. Umi pun cuba papa aku kan bawa pergi ke toilet untuk uruskan lah segalanya, dan disuruh aku ambil wuduk. Cuma selepas aku selesai ambil wuduk tu, aku dapat rasa yang badan aku ni tak bagi aku solat. Badan aku lemah, badan aku tak berdaya, dan semua benda rasa tak selesa. Sampailah ke bilik aku pada waktu tu. Aku disarungkan telekong oleh Umi. Dia beri aku kerusi untuk duduk, dan aku cuba solat. Lepas aku dah sahur telekong tu, badan aku memang rasa nak jatuh. Memang badan aku rasa lembik semacam. Bila duduk pun aku tak dapat duduk dengan tegak. Aku kan dia macam sengit-sengit, ke kiri ke kanan. Dia rasa macam nak tombang je lah. Macam tu, tak boleh nak solat. Dan aku menangis waktu tu. Sebab aku rasa macam, apa ni? Apa sebenarnya yang cuba diperlihatkan oleh aku? Apa sebenarnya yang cuba ditunjukkan kepada aku? Jin asyik ni apa? Aku tak faham. Tolong fahamkan aku. Datangnya daripada mana? Tolong bagi tahu aku. Selesainya Umi solat, dan percubaan aku untuk solat, walaupun aku tahu solat itu tidak sempurna, dan solat itu dalam keadaan yang tidak bermaya dan tidak ada jiwa untuk menyelesaikan, aku dibapah semula oleh Angah dan juga Umi ke tempat pembaringan aku di depan, dan Angah duduk di sebelah aku. Umi kembali ke dapur, dan Angah cakap dengan aku, dengan saya waktu tu, apalah salah kita ni? Kenapa kau sampai macam ni sekali? Aku pun tak tahulah, Angah. Aku tak tahu kenapa sampai macam ni sekali. Aku tak tahu kenapa sakit sangat cara ayah rawat aku ni. Tak apa, kau sabar je. Allah tu ada. Ayah dah buat yang terbaik dah untuk kita. Dia tahu apa yang dia nak buat. Dia tahu apa yang dia kena buat. Lemah. Sangat lemah. Memang tak boleh. Tak berdaya sebenarnya. Lepas tu Angah, dia macam mengajukan kepada aku satu soalan. Ni dah berapa hari ni kau tak ada kontak ke dengan Rahmat? Dia pun tak ada telefon. Aku tunggu juga, Angah. Kau try lah telefon dia. Manalah tahu dia tunggu kau. Biasanya macam mana? Biasanya malam-malam dia akan telefon. Dia dah 5 hari senyap je. Kau call lah. Kau try call. Tak apa, aku pun dah tak apa, aku tolong kau. Angah pun bangun. Dia capai telefon aku. Bateri kau habis ni. Aku caskan. Lepas tu Angah caskan. Sampailah telefon tu menyala, dan Angah bagi phone tu pada aku, dan tekan lah kontak nama Rahmat tu. Kita call. Tak dijawab. Kali kedua, juga tak dijawab. Last but not least, juga tak dijawab. Pada ketika itu, aku pandang Angah, Angah pandang aku. Dia sibuk tak? Aku cakap pada Angah, yelah tu, nanti dia call balik lah. Apa? Letaklah telefon tu kat situ, dan tak ada. Sepanjang hari tu aku tunggu untuk dia call balik, tak ada. Dan aku cuba call dia hari berhari, dan hari ni dah masuk seminggu dah. Masih lagi tak ada apa-apa jawapan, tak ada apa-apa sautan, tak ada panggilan yang dijawab. Dia kata hari ni sepatutnya datang dengan family dia. Kenapa tak jawab ni? Selepas maghrib, semua orang selesai solat, dan aku duduk semula dekat tempat aku. Badan aku semakin rasa ada tindak balas yang baik, dan aku dapat rasa, orang kata apa, lebih ringan daripada sebelum ni. Aku cuba call Rahmat.
Turut turut. Turut turut. Tak jawab. Turut turut. Turut turut. Hello. Hello. Bi, awak pergi mana? Siapa ni? Bi? Siapa ni? Saya lah ni. Oh, kau pergi mana? Saya pergi mana? Awak tu pergi mana? Saya call kau tak dapat. Macam ni lah. Aku jujur je lah dengan kau ni Aku rasa aku dengan kau ni tak boleh pergi dah. Tak boleh go dah. Kenapa dia? Kenapa macam tu? Tak payah tanya kenapa lah. Aku rasa kau biar ikut jalan kau, aku ikut jalan aku. Sedang. Bapak kau pun susah-susah lah nak bagi kita kahwin. Bukannya senang-senang nak bagi kita kahwin kan. Terdiam. Teka aku tak tahu nak cakap apa. Kenapa cakap sampai macam ni sekali? Mana ada diorang sudah datang bawa bapak. Dah aku balas nak banyak cerita sebenarnya. Kita bukannya lama pun kan kenal. So aku rasa mungkin kalau susah kita nak kahwin ni, aku check orang lain je lah. Kau check lah orang lain. Kau cari yang family kau suka. Sedang sikit. Aku rasa aku tak boleh lah. Janganlah macam ni. Kenapa awak buat saya macam ni? Tak. Benda ni baik untuk kita. Baik untuk kau, baik untuk aku. Janganlah kau aku dengan saya. Okay, alright. Saya cakap sekali je ni. Alright. Okay, bye. Assalamualaikum. Terdiam. Tak tahu nak cakap apa. Saya call dia balik. Tak ada jawab. Call kali kedua, tak ada jawab. Call kali ketiga, juga tak ada jawab. Dan sekali lagi saya call, dia jawab. Nak apa lagi? Apa yang tak faham dia? Awak janganlah macam ni. Kalau saya ada salah, saya minta maaf lah. Tak payah minta maaf. Aku cakap dengan kau, kau dengan aku habis kat sini. Habis kat sini je lah. Kau anggap je kau dengan aku tak ada jodoh. Alright? Jangan kau call aku lagi. Kita anggap kita habis kat sini. Kita putus kat sini. Alright? Kita pun tak sempat lagi tunang kan. Tak ada apa lah. Yang penting-penting pun. Kita putus kat sini je. Okay, bye. Tutup. Lepas je dia tutup call tu, saya tak tahu kenapa badan ni jadi tiba-tiba panas. Dalam kepala ni tiba-tiba menggelegak. Dia satu rasa yang aku tak boleh nak kawal. Tak boleh nak kawal. Langsung tak boleh nak kawal. Dia rasa panas, tangan ni rasa mendidih, kepala ni rasa menggelegak. Handphone yang aku genggam tu, aku genggam sekuat hati. Sampaikan aku nampak dekat handphone tu punya LCD dah boleh jam. Dah jadi hijau lah. Dan aku hempas telefon tu dekat depan tempat baring aku tu. Aku rasa satu rasa yang sangat membuak-buak. Di dalam kawalan aku atau luar kawalan aku tak tahu. Tapi rasa macam aku genggam semua benda yang ada dekat situ. Katil aku, bantal aku genggam sampai aku rasa nak koyakkan semua benda yang ada dekat situ. Aku rasa marah yang semacam sial. Macam tu. Aku jerit lah kuat-kuat. Aku hempas semua benda yang ada dekat kiri dan kanan aku. Bunyi. Dan aku nampak ada orang datang kat aku. Ya Allah. Istighfar. Kau ni kenapa? Angga datang. Bila Angga datang, aku tak tahulah macam mana nak cakap. Tapi bila dia datang, dia rasanya dia belum sempat dekat lagi. Aku yang melompat pergi kat dia. Aku pergi melompat kat dia. Aku cekak baju dia waktu tu. Kau semua salah kau. Suara aku berubah jadi macam tu. Dan aku hempas Angga ke tepi lah waktu tu. And then bila aku hempas dia ke kanan, aku nampak Umi bangun. Umi keluar daripada ruang tu. Dan bila Umi keluar daripada ruang tu, dia nampak aku macam tu. Dia lari balik. Dia masuk ke bawah. Aku tak tahu dia gimana. Dan ketika aku dalam mood yang lain daripada kawalan aku sendiri ni, aku rasa nak pergi rekah semua orang. Aku nak pergi mengamuk. Aku nak pergi goborkan semua benda. Aku rasa macam semua orang yang salah dalam hal ni waktu tu. Aku rasa macam mengaut dah benda ni kan. Lebih kepada dia bukan aku ni. Aku tahu itu bukan aku. Aku try. Aku pergi kat Angga.
Aku pergi kat Angah bangun untuk tangkap aku pada waktu tu. Kau kenapa ni, Dik? Dia peluk aku daripada belakang. Dia tak bagi aku gerak lah. Dan aku dengar dia cakap, Ubi, ayah, Ubi, ayah. Waktu tu. Tapi aku dapat rasa yang aku dapat satu tenaga yang lain daripada yang lain waktu tu. Aku boleh buka genggaman Angah yang daripada belakang tu. Yang aku rasa dia dah genggam aku separuh daripada badan dan tenaga dia. Aku buka. Dan aku pusing. Aku pergi kat dia. Aku cakap dengan dia, jangan campur. Macam tu. Aku bangun. Angah memang dah out dah. Dia macam dah ya Umi. Dan aku berjalan. Aku menuju ke ruang yang Umi masuk dan patah balik pada waktu tu. And then bila aku masuk ke ruang tu, aku nampak adik-adik aku ada kat situ. Dan aku pandang dia orang. Yang satu tu dia lari tau. Seekor ni lari. Ada seekor lagi ni, dia macam ada macam tu. Dan aku pandang dia. Apa yang aku nampak waktu tu adalah dia ni seekor kucing yang muka dia pelik dan badan dia sangat-sangat kotor waktu tu. Aku boleh nampak dia kembangkan bulu dia. Macam tu. Dan aku pun berjalan depan. Dia datang dan aku pergi pegang kepala dia. Aku rasa tangan dia tu, cakaran-cakaran yang dibuat ke atas tangan aku tu. Tapi aku langsung tak lepaskan dia. Dia hura lah dekat situ tangan tu. Aku nampak semua benda. Tapi aku rasa aku luar kawalan sangat-sangat. Sampai satu ketika aku pegang kepala dia dan aku terus angkat. Aku hempas ke lantai. Terus tak berbunyi. Apa yang aku dengar pada waktu tu adalah bunyi dan terus senyap. Bising. Aku berbaling ke tepi dan aku nampak dia macam dah terkulai, macam gegar-gegar sikit badan dia. Pasal Angah bangun. Dek, kau buat apa, Dek? Aku turun. Aku turun. Aku tak tahu pergi ke mana. Aku tak nampak dia. Dekat dalam area dapur, dekat bilik air aku tak nampak. Tapi aku hanya mendengus kat situ. Aku dengar ada orang baca surah Al-Quran dekat dalam. Aku dengar Auzubillahiminasyaitanirrajim, Bismillahirrahmanirrahim, datang daripada bilik bapak aku tadi tu. Dan aku pun jalan mendengus sampai ke depan pintu dia. Aku cuba pegang tombol pintu dia, tapi tombol pintu dia rasa sejuk semacam. Dan tangan aku tak boleh pegang disebabkan dia rasa sangat bisa dan sangat tajam. Dia pergi aku ketuk pintu tu. Pom. Keluar. Aku jerit kuat-kuat lah sampai nak keluar dah, nak tekak waktu tu. Dan aku nampak Angah turun. Bila Angah turun, Angah datang kat aku. Dia nak peluk aku sekali lagi. Tapi aku punya tenaga waktu tu memang lain macam. Angah tu memang orang kata macam mana, dia umpama Big Show lawan Mysterio lah, macam tu lah. Dia pegang, dia keluar macam tu lah. Boleh baling Angah tu macam tu je. Dan aku dengar waktu tu bunyi tombol itu dibuka daripada dalam. Dan bila aku tengok tombol tu dibuka, aku terus pegang tombol tu tadi. Dan bila aku pegang tombol tu tadi, dia dah tak panas, dia dah tak sejuk dah. Dan bila aku buka, aku nampak dekat dalam bilik tu semuanya hitam, gelap. Tak ada apa-apa. Aku jengah kepada aku. Tak ada apa-apa. Tak ada dengar orang baca Al-Quran. Bilik tu pun tak ada apa-apa yang aku nampak. Dia macam blackout, gelap gila. Bila aku julurkan kepala, aku tengok semua tak ada apa-apa. Aku nak masukkan badan aku separuh ke dalam bilik tu. Bila aku masukkan badan aku separuh ke dalam bilik tu,
aku dapat rasa yang kepala aku ni dipegang. Sok. Macam tu. Dan bila dipegang ni, tangan dia sangat-sangat panas. Dan dia tolak aku keluar. Dan aku pandang ke atas, aku nampak ayah. Ayah tolak aku keluar. Dan dia dudukkan aku. Dia baca Ayatul Kursi waktu tu. Aku dengar dia baca, tapi badan aku panas, menggelegap, memang nak menyerang orang waktu tu. Dan aku try untuk sergah ayah, tapi aku dapat rasa yang tangan dia tu, dia pegang kepala aku tu, dia seolah-olah kunci satu badan aku. Memang tak boleh nak bergerak, memang tak boleh nak buat apa waktu tu. Lepas aku nampak Angah cuba datang kat aku, tapi ayah tahan, tak payah. Dan aku dah dengar bunyi teriakan seorang wanita menangis waktu tu. Mak aku lah menangis, terisak-isak. Dan aku pandang ke mak aku. Lepas tu bapak aku pandang aku lagi. Dan kali ni dia bercakap dengan aku, kalau ada yang lain dalam ni, keluar sekarang. Macam tu. Dan aku giling-giling kepala lah. Aku berhentak-hentak semua benda yang ada kat situ. Aku tak nak. Kali ni rasa dia sangat-sangat berbeza daripada yang sebelum ni. Kalau sebelum ni aku dapat rasa tubuh aku ni dikawal, matanya daripada dalam. Tapi kali ni aku rasa macam rasa itu yang mendorong aku untuk buat semua benda ni. Aku jadi tak tentu arah, aku jadi nak melawan. Dan aku tahu bapak aku dah tak mampu nak buat. Lepas tu bapak aku cakap dengan Angah aku, panggil Hilmi, panggil Hilmi datang. Pergi cepat. Lepas tu Angah pun bangun. Dia lari ke atas. Aku tak tahu dia pergi mana. Lepas tu aku rasa macam, dia kenapa dia? Aku rasa, faham tak? Dia macam dia kunci badan aku dengan ayah-ayah aku dia. Dan dia bawa aku ke depan, sampai ke depan tangga tu. And then dia lepaskan tangan dia. Dan bila dia lepaskan tangan dia, aku terjelepak kat situ. Dan rasa lemah sangat-sangat. Lepas tu ayah rangkul aku waktu tu dan bawa ke atas ke tempat pembaringan aku yang dah bersepah tadi tu. Lepas tu bila sampai atas, aku dengar mak aku teriak, Allah, apa kau buat ni? Mata aku yang lemah tu aku buka. Aku tengok mak aku tengah angkat bangkai seekor kucing yang dah lemah, yang dah tak bernyawa dah. Yang di sebelah kucing tersebut ada seekor lagi yang sedang menguis-nguis, menolak-nolak. Aku nampak semua benda. Dan mak aku teriak, menangis sangat-sangat kuat. Abang, ni buat apa ni bang? Apa? Dah, angkat bangkai dia keluar. Lepas tu aku dapat Umi angkat keluar. And then dia bawa keluar, dia buka pintu. Dan diikuti oleh seekor lagi kucing daripada belakang Umi aku turun ke bawah juga. Dan aku baring, aku cakap, ya kenapa ya? Kenapa? Tak ada apa. Kau jangan macam ni. Kau jangan marah-marah macam ni. Kau istighfar lebih sikit dalam hati kau ni. Kenapa ni? Kenapa? Rahmat. Kenapa dengan dia? Dia nak putus. Dia tak ada lagi dengan Adi. Dah tak apa. Kita orang semua ada ni. Kenapa dengan adik ya? Kenapa dengan adik? Tak ada apa-apa. Istighfar. Kenapa dengan adik ya? Kenapa dengan adik? Aku tanya berulang kali. Baik kata tak ada apa. Istighfar. Dan aku rasa makin lama aku punya kemarahan dan juga amarah tu datang balik. Kenapa dengan adik ya? Kenapa? Istighfar. Ikut ayah. Kenapa dengan adik ya? Kenapa? Waktu tu kali ni aku terus genggam tangan ayah yang sebelah ni, dan tangan kanan aku ni terus pegang cekik dia. Cekik sampai ayah tu tak ada suara. Dan aku lepas. Dan bila aku lepas tu, aku nampak ayah dah baring, terjatuh. Aku turun ke bawah. Aku masih lagi nak pergi masuk ke dalam bilik dia. Tapi masih lagi dalam bilik tu tak nampak apa-apa. Kosong, gelap. Aku kembali ke atas semula dan aku panggil, Mana? Aku jerit. Benda yang pertama waktu tu terlintas dalam kepala aku adalah aku nak jatuhkan semua kepala-kepala yang ada waktu tu.
Aku pergi dekat semua yang ada. Aku tepis, aku jatuh, aku robohkan semua. Aku robohkan semua benda yang ada dekat situ. Dan aku nampak ayah aku bergerak sikit-sikit. Dan sikit-sikit dia memang tak boleh nak gerak. Dan aku berjalan keluar rumah waktu tu dengan keadaan aku yang tak bertudung apa semua. Aku turun ke bawah. Aku nampak mak aku tengah pegang cangkul. Dan ada lubang kat situ. Lepas tu mak aku pusing pandang aku. Dia hulur cangkul tu. Dia macam, jangan datang. Aku pergi kat dia. Waktu tu aku rasa sebab aku nampak dalam lubang tu ada adik aku. Kau buat apa? Jangan dekat dia. Jangan dekat. Kau buat apa? Jangan dekat. Waktu tu aku datang dekat lagi. Mak aku ke belakang lagi. Aku depan lagi. Mak aku makin belakang. Dan aku nampak mak aku dah angkat cangkul tu, hayun dekat aku. Hayun sekali. Jangan dekat. Kali ni bila aku nampak, aku pandang mata mak aku, each other, dia ada satu rasa yang lain macam. Dia umpama api yang tengah marak dihempas dengan air laut yang banyak. Aku terduduk, aku mencangkung dan aku menangis. Menangis sekuat-kuatnya waktu tu. Aku tak tahu kenapa boleh jadi sampai macam ni sekali. Kenapa?